Kita nak cakap tentang ada produk-produk khas untuk bayi anda. You Baby, produk penjagaan bayi pertama dengan ekstrak daun gelenggang. Sebenarnya keistimewaan produk You Baby ini. Okey, You Baby ni adalah produk penjagaan bayi yang kita formulasikan khas menggunakan bahan-bahan natural yang premium lah. You Baby ni juga dikilangkan di kilang yang bertaraf GMP dan juga halal. Maknanya kita dah uji keberkesanan produk ni selama lebih 6 bulan sebelum kita pasarkan kepada pengguna lah. Kelebihan You Baby Cream ni, dia tak panas, dia tak melekit, dan satu lagi dia bersifat water based. Dia cepat meresap ke dalam kulit baby sebaik saja kita sapu. Tentu produk ni berasaskan bahan natural lah. Okey, dan produk You Baby ni kita tak ada bahan kimia yang berbahaya. Yang bagus tu. And setiap bahan dalam produk You Baby ni dia mempunyai manfaat dan kebaikan tertentu untuk setiap masalah baby. So, kita mengenengahkan bahan utama yang terdapat dalam produk You Baby lah, iaitu ekstrak daun gelenggang. So mana yang kita tahu sekarang ni, daun gelenggang ni dia sangat-sangat bagus untuk membantu pelbagai jenis masalah kulit. Okey, jangan lupa dapatkan You Baby sekarang ini juga. Alhamdulillah, anak suka. Benda tu senang, bawa pergi mana-mana ke senang. Dan semua boleh guna. Seisi keluarga. Saya sendiri pun kalau sesemua batuk memang guna.